Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah doa untuk penolak sihir. Doa ini adalah untuk kita menolak daripada niat-niat jahat ataupun sihir daripada manusia yang berhakikat syaitan. Maka untuk menghindarkan daripada sebarang sihir, maka hendaklah diamalkan doa ini selepas sembahyang maghrib 21 kali. InsyaAllah, mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keselamatan keluar daripada sebarang sihir-sihir daripada orang-orang yang berhasad dengki kepada kita, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Musa ma jittum bihi sihra innallaha sayubtilu innallaha la yuslihu amalal mufsidin. Diamalkan sebanyak 21 kali selepas sembahyang maghrib, insyaallah.